Di sini semua herba hutan, tidak ada yang ditanam. Pokok hutan 100%. Okay, ini salah satu pokok yang tumbuh meliar di dalam hutan Lubuk Sembilan. Pokok ini namanya pokok singkatannya orang kampung panggil KK. Tapi kita perlu mengetahui rahsia nama sebenarnya. Pokok ini namanya orang kampung panggil pokok kelentik kering. Orang tua-tua bagi nama sesuai dengan fungsi pokok ini. Kelebihan pucuk dia bila kita amalkan memakan pucuk pokok kelentik kering ini, bagi khasiatnya bagi lelaki, dia boleh melambatkan pencutan air mani sewaktu bersetubuh. Pokok ni buah dia, dia akan keluar, buah dia berwarna hitam kebiru-biruan, dia akan keluar di tepi-tepi dahan daunnya. Seperti ini, ini buah dia. Pucuknya kita boleh kunyah mentah. Nama saintifik dia Lacentis attenuatus. Pokok ini dia mudah hidup dan dia tumbuh meliar di kawasan-kawasan tanah pamah seperti ini. Cara untuk kenal pasti pokok ni, kita tengok daun dia, dia bentuk macam ni panjang dan bentuk dia, dia couple. Dua-dua-dua dia sepasang-sepasang-sepasang. Dan saiz pokok dia lebih kurang, saiz dia macam ni. Kalau nak tinggi pun sekitar 5 kaki macam itulah. Kebanyakannya dalam 3 kaki ke 4 kaki kebanyakan. Kemudian dia punya pucuk dia, dia agak berbeza sedikit daripada, warna dia berbeza sikit daripada daun yang tua. Pucuk dia pun, dia tumbuh sepasang juga. Ini pokok orang kampung diberi nama anjing bertinggung. Bahasa saintifik dia Paleosanthes teta. Khasiat pokok anjing bertinggung ni adalah untuk menambahkan tenaga batin apabila bersetubuh. Kita menggunakan akar pokok anjing bertinggung. Akar dia kita boleh makan mentah. Ini pokok akar dia. Kita bersih-bersihkan akar dia lebih kurang 1 inci. Bukan 1 inci, kita kunyahlah. Kunyah akar dia pagi dan petang hari-hari. Dia, kalau dia sempurna pokok ini bila kita cabut, dia kedudukan akar dia dan structure akar tu dia nampak seakan-akan anjing bertinggung. Okey, pokok-pokok hutan ni kalau kita jumpa, kita boleh balik tanam di rumah. Kita boleh tanam di dalam pasu ataupun kita boleh tanam di atas tanah. Kebanyakan pokok-pokok ubat ni dia pokok renek. Bila kita tanam di rumah, kita tahu khasiat dia, kita boleh amalkanlah. Ini pokok pecah kelambu ataupun nama saintifik dia Dracaena graminifolia. Struktur pokok pecah kelambu kalau mudah untuk kita kenal pasti, daun dia tirus dan panjang macam ni. Daun dia daripada bawah akan sambung macam ni. Dia nak seakan-akan pokok pandan. Khasiat pokok pecah kelambu, kita guna akar dia. Akar dia kita boleh kunyah mentah. Kunyah mentah rasanya seakan-akan dia dia tidak pahit. Kegunaan dia, khasiat akar pokok pecah kelambu, dia boleh menambahkan tenaga dalaman zahir dan batin. Namanya pun cukup ironi dengan khasiat pokok ni. Biasanya untuk pengantin baru sesuai lah pokok pecah kelambu ni. Pokok KK sesuai untuk pengantin baru. Sebenarnya khasiat pokok-pokok herba ataupun pokok-pokok hutan ni, dia punya kesan dia tu tak macam kita makan ubat moden. Ubat moden contohnya bila kita makan ubat untuk tenaga batin, kita makan dia, pil dia, terus dalam masa jangka masa yang pendek kita dah dapat kesan, kita dapat kena pasti dia punya kesan dia dah. Tapi herba dia tak macam tu. Herba dia bila kita makan, kita perlu amalkan rutin harian dia untuk menambahkan kesihatan kita. Kalau kita makan ada yang dijual di kedai, kita makan-makan dia, kesan dia kita dapat seawal mungkin, itu bukan herba yang original. Itu ditambah dengan bahan-bahan kimia. Kalau pokok herba, kita kena amalkan makan rutin, kebiasaan harian.